pernah tengok dekat database dulu. Am I right? Yes sir, yes sir. Okay. Okay, saya rasa saya boleh mula lah kan? Can I start now? Sebab sekarang dah ada 13 orang join, dah ada 12 orang. So I assume semua dah datang lah ni. Yes sir. Can I start? Boleh Yes sir. Boleh Boleh boleh. Okay. Alright. So saya tak payah kenalkan diri saya lagi kan. Dulu pun saya dah ajar you all. Okay, basically this class kita akan ajar file system forensics. I'm not really sure sama ada before this class you have taken some course yang quite similar dengan benda ni. Anyway, kalau saya repeat the same topic ke, ada apa bertopik yang berulang ke, assume benda tu sebagai revision ajalah. Okay, basically this class kita akan ajar file system forensics. Sebenarnya kalau tidak kerana PKP ataupun kita deal online macam ni, the ideal ataupun the best way to learn this subject matter sebenarnya masuk lab terus. Masuk lab and then kita guna forensic tool, mungkin guna FTK dan sebagainya. Okay. Sebab this course basically banyak deal dengan practical. Banyak deal dengan practical. Dia bukan teori sangat. Okay. Boleh saya tahu tak before this any subject that related dengan subjek ni yang you dah ambil? Belum lagi sir. Ada sir. Ada. Tak dengar Boleh seorang-seorang beritahu ni. Siapa beritahu tadi saya tak dengar You dah pernah ambil tak subjek yang any subject that relates to this? You tulis dekat chat pun boleh. You respond dekat chat. Oh sorry sebab tadi saya terlupa nak tekan recording ni. But someone has recorded kan? Okay, tak ada maknanya I assume you tak ada ambil lagi any forensic file ke apa sebelum ni Kalau ada pun saya ingat mungkin I think dia serentak dengan semester ni. I think another subject you mungkin kena ambil multimedia, some sort of multimedia punya forensic. Am I right or not? Untuk SEM lepas ke sir? Oh, itu untuk SEM lepas. Captain Lazim kan ajar? Kita orang tak belajar apa-apa lagi sir pasal forensik. Oh ya ke? Okeylah. Kalau gitu saya boleh cerita dengan bebas lah untuk subjek hari ni kan. Sebab yang ini today is basically for introduction. So that's why I ask you sama ada you dah pernah ambil ke tidak kan. Jadi saya senang nak ceritalah. Okay. Okay, before kita nak tengok yang ni, I think better we look into our syllabus dulu kan. Nanti saya unshare dulu yang ni, kita tengok syllabus pula. Our syllabus basically, okay. And then the most important thing, you kena tahu you punya textbook kan. Okay, yang ini you baca sendiri, I dah upload dekat dalam kita punya Microsoft Teams. So basically macam biasa yang ini yang standard ni lah. Tapi pasal PKP ni biasa kita apa kata orang pun lebih banyak pada online dan sebagainya Kita tak buat apa nak dapat follow sepenuhnya apa yang kita rancang dalam L1 ni. Tapi yang pentingnya dekat assessment ni lah. Biasa kita macam biasalah kita akan buat assignment. Mungkin saya akan minta secara grouping supaya senang sikit. Kalau macam you all now, you ada lebih kurang berdaftar yang saya tahu ada 17 orang. 17 orang kalau buat dalam 4 grup pun dah cukup lah. Satu grup dalam 4 orang ke 5 orang pun boleh, tak ada masalah.
And then kita ada quiz lebih kurang dalam 15 markah, midterm 25 markah, and then final exam 40 markah. Itu biasa. And then this is the apa kata orang pun, actually kita punya syllabus taken from this textbook. Walaupun textbook ni dah lama, tahun 2005, tapi just for the apa orang kata pun basic knowledge yang kita kena tahu dalam file forensic system, buku ni dah kira bagus lah. Di samping buku-buku lain, sebab saya tengok latest textbook macam contoh buku yang ni kan, kalau ikut MQA, according to MQA memang dia nak latest textbooks yang terbitan dia within 5 years back kan. Kalau sekarang 2001, maknanya tahun 2017 kena bermula tahun 2000 betul 17. 5 years back berapa? 2016. 2016 start daripada 2016 sampai seterusnya lah sepatutnya menjadi main textbook. Tetapi kadang-kadang textbook yang kita nak tu untuk yang the latest tu memang tak ada. Okey. Tapi kita boleh datangkan dia punya sebagai co-reference. As a co-reference, sebab biasanya kalau kita dapat latest penerbitan, latest textbook, biasa dia akan cerita benda-benda yang baru. Macam contoh kat sini yang saya dapat ni, buku Guide to Computer Forensic and Investigation ni, yang ini. Saya tengok tadi secara sepintas lalunya, dia ada cerita pasal cloud. Dia ada cerita pasal apa lagi yang paling baru yang saya ternampak tadi cloud lah. Okeylah, ambil cloud aja. Sedangkan dalam buku yang ni, Brian Carrier ni, dia tak ada cerita pasal cloud. Pasal by that time, tahun 2005 tu, cloud dah ada tapi tidak digunakan secara meluas lagi. Okay? Tapi sekarang cloud dah digunakan secara meluas. Okay. So ada apa-apa nak tanya tak tentang L1 kita ni, syllabus? Kalau ada boleh tinggalkan message. Letak dekat message boleh tunjuk message. Okay, so saya back to our slide. Okay, I share back our slide. Mana slide tadi? Okay. Back to our slide. Okay. Okay. Okay, basically, do you have any idea kenapa kita perlu belajar digital file forensic system ni? Kalau you boleh bagi komen sedikit, I'm waiting for your comment. Ada tak? Do you have any idea why we need to study, why we need to learn about this subject matter? Kan, file system forensic. Boleh tunjuk tak? Bagi message kat bawah, dekat chat. Tolong jawab sikit. Tak ada. You have no idea kenapa kena belajar benda ni. Okay, kalau you tak ada idea, you pernah dengar tak cerita pasal hacking apa semua, cerita orang masuk boleh login kepada account orang lain, account ke apa nama? Kita punya login kita login in ID and password orang lain, kita masuk. Pernah dengar cerita benda-benda macam itu tak? Okay, basically kalau kita bukan orang yang sepatutnya login kepada sesuatu server, tiba-tiba kita login. Mengikut undang-undang kita di Malaysia, itu satu kesalahan. Itu satu kesalahan. So, kalau senario yang macam itu, macam mana kalau you sebagai seorang polis yang menyiasat kes tu, macam mana you nak bawa bukti-bukti bahawa seseorang telah menceroboh akaun server orang lain ke mahkamah. So salah satu sebabnya, itulah mengapa subjek seperti ini diperkenalkan. Jadi subjek ini
digital investigation and evidence ni sebenarnya kita nak kaji bukti-bukti yang dilakukan oleh kriminal-kriminal yang kat luar tu, yang sama ada dia buat kerja hacking ke, dia buat kerja ceroboh masuk akaun orang ke, anything yang related dengan digital, digital yang menggunakan digital di ruang cyber ke, tapi yang bagi kewajib kita ni kita fokus kepada file system, any file system. Okay, kita nak investigate file system yang digunakan oleh penjenayah-penjenayah cyber, hacker-hacker semua ni, supaya kita boleh kemukakan ke mahkamah sebagai apa bukti-bukti dia. Itu tujuan kita belajar forensic file system ni. File system forensik. Okay. So kalau you baca dekat sini, saya malah nak baca ni. You baca boleh relate dengan apa yang saya cerita ni. So itu sebab-sebab kenapa kita nak cari. So bila kita dapat satu aduan, katakan okey ada pencobaan komputer, maknanya kita sebagai contohnya hackers lah yang sekarang ni paling terkenal, hackers kan, dia masuk dia buat sesuatu dekat kita punya komputer sistem. Jadi kita nak cari siapa yang tukang buat, dari mana yang buat dan sebagainya. Dan yang ini memerlukan tools-tools tertentu yang perlu kita gunakan, dan tools ini perlulah mengambil kira sama ada mahkamah kita menerima ataupun tidak terima laporan daripada tools yang kita gunakan. Saya ambil contoh. Kalau kita nak buat forensik dari segi file system, yang paling terkenal di Malaysia adalah FTK. Okey. Tetapi FTK ni, FTK tool tu, dia tak semua benda dia boleh forensik. Dia boleh gali apa cari evidence daripada file komputer tu. Jadi apa yang saya dapat maklum daripada polis, dia guna tools lain. Contohnya Cellebrite. Tetapi Cellebrite, laporan daripada Cellebrite ni, kalau bawa di mahkamah di Malaysia, dia tak terima sebab dia ada isu lain lah kenapa dia tak terima tu. Saya malah nak cakap. Jadi saya cuma nak highlight di sini, ada tools yang mahkamah kita tidak terima, ada tools yang mahkamah kita terima. Jadi kita sebagai sebagai investigator, digital investigator, kita kena ambil maklum benda ni kan. Kalau di Malaysia biasa kita guna FTK. Okey. Okey, tu yang about this ni apa? Okey. Okay. A digital investigation is a process where we develop and test hypotheses then answer questions about the digital evidence. Okay, biasa kalau kita menyiasat, biasanya kita akan create assumption, betul tak? So from that assumption, kalau kita tulis di sini sebagai assumption tu sebagai hypothesis, so hypothesis tu we have to prove that yang kita punya hipotesis tu sama ada betul ataupun perlu ditolak. Okey. So nak buktikan bahawa kita nak tolak ataupun nak terima kita punya hipotesis, that's why kita perlukan digital evidence. Dan digital evidence ni macam saya cakap tadi, kita perlu gunakan certain software tools yang boleh investigate as file tu lah. Okey. This is done by using the scientific method where we develop a hypothesis using evidence that we find and then test the hypothesis by looking for additional evidence that shows the hypothesis is impossible. Okay. Kenapa kita kena tunjukkan yang hipotesis kita tu kebanyakannya impossible? Sebabnya gini bila kita dia tak macam kerja doktor. Kalau kerja doktor, you datang jumpa doktor, you cakap simptom tu, simptom ni, so doktor dia boleh buat assumption, dia create hipotesis dia, okey yang kamu ni sakit ini, sakit itu, sakit ini. Kemudian dia perlu buktikan hipotesis dia tu, dia pergi test lah sama ada ambil darah dan apa semua kan. Jadi doktor ni dia lebih cenderung kepada untuk membuktikan bahawa hipotesis dia diterima, maknanya benar. Tetapi dalam digital forensik, kita kalau boleh, kita nak supaya hipotesis kita tu adalah yang bukan, yang impossible. Ya? Sebab kenapa? Sebabnya
bila kita buat investigate dalam digital forensik ni, digital file forensik ni, dia punya data tu terlampau banyak. Okey, kita terlampau banyak. Jadi kecenderungan kita ambil satu data, tujuan kita nak tolak dulu. Okey, yang ini bukan jadi bukti. Yang ini bukan jadi bukti. Yang ini bukan jadi bukti. So dalam satu file system, you imagine satu hard disk contohnya, you nak dapatkan evidence mungkin dalam 3-4 file saja daripada satu hard disk. Sedangkan dalam hard disk tu dia menyimpan beribu-ribu file. Okey, dan banyak data. So pendekatan kita kena betul. Jadi maknanya kalau kita nak cari evidence, kita kena guna pendekatan macam ni lah. Kita kalau boleh tolak dulu. Tolak kita punya hipotesis tu yang menjadi impossible. Okey. Sebab at the end macam ni lah, macam kita umpama kita tapis daripada contohnya pasir ke apa semua kan. Kan at the end kita nak yang paling kasar sekali contohnya kan. Lebih kurang macam itulah maksudnya. So kita buang yang halus dulu. Buang yang halus, kemudian tinggal yang kasar je. Dan yang kasar itulah yang akan menjadi evidence kita dan yang boleh bawa ke mahkamah. That's my analogy lah. I hope you understand. Digital evidence is a digital object that contains reliable information that supports or refutes a hypothesis. Ini saya dah cerita tadi. Saya dah cerita panjang lebar tadi. Okay. Yang ini exercise ni give examples of digital evidence. Give example of digital investigation case. Yang ini you buatlah sendiri sebab saya rasa saya akan pendekkan kita punya kelas ni. Basically webinar you pun tahu kan, the effective time for webinar cuma 1 jam saja. Selebih daripada itu dah tak berapa nak efektif. So I try to deliver within 1 hour ni supaya you boleh dapat dia punya the gist of this apa semua ni kan, and then you boleh cari sendiri. Okay, so exercise ni you buat sendiri. Okay. Digital investigation evidence continue. A digital forensic investigation is a process that uses science and technology to analyze digital objects that develops and test theories which can be entered into a court of law to answer questions about evidence that occurred. Yang ini saya dah cerita panjang lebar tadi. So this is just formalism sajalah. Formal sentence. Formal sentence yang you perlu ingat bila sebelum masuk exam ataupun sebelum you masuk lab untuk buat forensik. Okay. So untuk teknologi, science and technology itu biasanya untuk buat digital forensik ni macam saya kata tadi, kita banyak rely on tools. Okay. Untuk for your information, di UK beruntung, cuma malangnya kita berada dalam mood PKP. Kita di UPNM, di FSTP kita sudah ada lab, forensic lab. Saya tak tahu apa tools yang berada di situ. Dan satu lagi, kita berada di bangunan PKS, di tempat saya, di office saya. Kita ada satu forensic lab. Dalam tu kalau tak PKP, kita boleh muat seramai 12 orang. So cantiklah, you all ada 17 orang. Kita boleh bubuh lah kan, pandai-pandai lah kan. So kita boleh tengoklah apa alat-alat yang ada di PKS, boleh tengok alat-alat yang ada di FSTP kan, lab bawah tu. Tools yang kita sudah beli yang digunakan untuk digital forensik. So di PKS tu, selain dari FTK yang saya cakap tadi, kita juga ada Celebrite, kita ada macam-macam. Saya ingat saya tak kurang daripada 16 tools yang kita dah ada. Ada yang dah sampai dah license dia dah expired pun ada. Selain daripada untuk file, kita ada juga untuk investigate handphone. So kalau you ada handphone yang lama-lama ke contohnya kan, ataupun bagi yang betul-betul relate dengan kita punya subjek, kalau kita ada hard disk lama-lama yang komputer yang mungkin dah rosak, komputernya rosak tapi hard disknya masih boleh dibaca, kita boleh bawa ke PKS, and then kita boleh tengok apa data-data lama yang ada dalam tu. Kalau mungkin kita nak selamatkan ke dan sebagainya, semuanya boleh. Okey, itu cerita pasal tools. Okey, daripada science and technology adalah tool yang kita boleh dapatkan digital objects. Digital objects tu kita boleh gunakan untuk bawa dia sebagai evidence dekat court. Okey. Okey. Dalam digital crime punya investigation ni biasanya kita akan melibatkan 4 pasar. Okey, 4 pasar. Pasar yang pertama,
kalau you tengok dekat diagram tu, system preservation phase, kemudian baru kita pergi kepada evidence searching phase, and then the last reconstruction phase. Okay. Yang system preservation phase ni biasanya melibatkan tata cara ataupun tools ataupun software yang kita gunakan untuk kita copy the evidence dekat tempat kejadian ke dalam kita punya hard drive kita sendiri. Okay. Yang ini penting. Yang ini penting sebabnya contohnya macam ni. Katakan kita pergi dekat satu tempat kejadian jenayah komputer tu. Okey, kita tengok server dia masih running. Okey, server dia masih running. So apa kita perlu buat? Kita kena check lagi segi log file dia, lagi segi apa segalanya Dan masa kita check tu, kita kena make sure yang kita ni betul-betul follow tata cara prosedur yang kita buat. Kalau tidak, nanti kita bawa ke court, kita tak mau peguam bela pihak lawan kita, dia akan putar blade kona sana kona sini, kita punya evidence tidak akan diterima di mahkamah semata-mata kerana kita tak follow the prosedur. Kita tak nak macam tu. Dia mesti kita kena follow prosedur. Satu lagi, contohnya kalau katakan kita nak copy hard drive daripada komputer yang server tu ke dalam kita punya tempat yang kita nak copy, kita kena make sure kita ada macam letak satu blok tau. Kita kata write protected. Okey. Yang ini penting. Kalau kita bawa ke mahkamah, kalau misal kata kita tak dapat tunjuk yang tata cara ni, nanti peguam tu akan kata, peguam bela kata, okey, you mana tahu you punya apa yang you analisis ni adalah original daripada apa yang you copy. Benda-benda macam tu akan ditanya. Jadi benda tu melibatkan preservation phase. Cara you copy daripada komputer untuk dapatkan evidence tu macam mana, kemudian cara you onkan server tu, sama ada you datang tu server tu masih on ataupun sudah off. Semua nak kita kena ambil kira. Itu semua kita according to tata cara yang kita kena follow mengikut undang-undang negara masing-masing. Okey. Kemudian bila kita dah dapat ambil kopi katakan evidence tu, barulah kita bawa ke office kita. Kita buat evidence searching. Yang evidence searching ni baru kita menggunakan tools-tools tertentu macam FTK ke, guna apa lagi macam-macam. Kalau Linux, kalau you guna Linux system, dalam Linux system bagus, dia dah datangkan sekali dengan forensic tool. Dalam sistem tu sendiri, dalam OS dia sendiri sudah ada. Okey. Kemudian event reconstruction phase ni biasanya kita proses untuk menyediakan report. Yang kita akan bawa ke mahkamah. Itu. Jadi kita tak lari daripada 3 pasal ni. Alright. Okey, apa nota ni cakap ni? There is no single way to conduct an investigation. Memang tak ada cara, bukan satu single. It's not a single way. Bila kita buat investigation, memang lain orang, lain cara. As long as cara yang kita pakai itu tally dengan prosedur ataupun undang-undang yang kita pakai dalam negara kita. Okay. A digital crime scene includes the digital environment created by software and hardware. Okay. Yang digital crime scene ni, kalau yang bagi yang paling relate dengan kita punya subjek ni adalah contohnya bilik server. Bilik server. Memanglah akan menjadi apa kata, ambil contohnya macam katakan yang sekarang ni yang sibuk dengan Bitcoin lah apa semua tu kan. So benda ni perlukan server kan. Server ni dia ada dalam bilik khas dia dengan ikonnya dengan apa kan. Jadi bila polis datang kan, dia kena ambil gambar lah apa semua kan sebagai apa. Yang itu dia punya environment tu dia kena tahu, dia kena tengok. Lepas tu sama ada server tu masih terpasang ke, masih dah off ke kan. Kalau dah terpasang dia kena tengok, kena buat live investigation dulu. Kalau dia dah off, baru tu kita buat dia sebagai dead investigation. Apa dia live and dead investigation? Kejap lagi dalam slide, the next slide I will show you. The process has 3 major. Okay, ni dah cerita. Okay. Okay, yang proses tadi, yang saya cakap tadi, this process can be used with investigation both
live and dead system. Okay, live ni you buat analisis kepada evidence tu ketika mesin ataupun server tu masih on lagi. Maknanya you sampai-sampai dekat tempat crime criminal scene tu, you tengok server masih terpasang, so you pun tengok apa dia punya log file dia punya apa semua gedebak-gedebuk, and then you jadikan dia sebagai evidence. Okay. Kemudian yang dead analysis perkara sebaliknya. Sama ada you sendiri yang offkan dia punya shutdown the server ataupun you datang memang dah server dah already shut down. Apa yang you perlu adalah you copy file semua image copy. You kena buat image copy. Image copy ni maksudnya anything yang berada dalam hard disk tu, termasuklah hard disk tu, kalau hard disk tu ada error cluster error dan sebagainya kan, you akan copy sekali masuk dalam you punya backup file you dalam you. Dan cara you backup ni dia ada dia punya tools tu tertentu dia supaya macam saya cakap tadi kena ada macam write protected mode dia apa semua macam mana itu kena ada. Nanti yang the detail on this kita akan tengok dalam next chapter nanti. A dead analysis occurs when you are running trusted applications in a trusted operating system to find evidence. Okay, yang dead analysis tadi, you dah copy masuk dalam you punya hard disk sendiri, and then you bawa balik, you analysis dekat you punya tools you sendiri, under you punya trusted operating system you sendiri. Okay, itu dead analysis. Kalau live analysis maknanya you pergi buat analisis pada server yang sedang on tu sendiri. Tapi bukan artinya you onkan server tu you datang, you make sure kalau server tu dah shut down, you dah tak boleh buat live analysis lagi. Apa yang you boleh buat cuma dead analysis, sebab you cuma boleh copy image daripada hard disk saja. Okay. With a live analysis, you risk getting false information because the software could maliciously hide or falsify data. Dia macam ni. Kalau misal kata satu server tu you datang masa buat investigation, you datang tengok masih on. Besar kemungkinan dalam server tu dia dah letak certain malicious software yang mungkin boleh hide sana hide sini. So kalau you teruskan investigate pada server yang macam itu, maknanya you may get falsify data. Okay? Ataupun something yang already hidden, yang tak dapat nak baca dah. Okay? Sebab dia dia hidekan benda tu. A dead analysis is more ideal, but is not possible in all circumstances. Sebab yang dead analysis ni you cuma boleh copy apa yang ada dalam hard drive dia, and then you buat analyze daripada situ. Jadi sebagai contohnya, katakan sistem yang you nak cari, yang you nak siasat tu, you nak investigate tu, katakan evidence dia berada pada tak berada dalam hard disk, tetapi sebaliknya berada dalam network environment dia. Sebagai contohnya nombor IP, apa dia punya routing table ke apa whatever kan, you dah belajar network semua. Mungkin evidence berada di situ. Jadi kalau you semata-mata rely on that analysis, you tak akan dapat maklumat-maklumat seperti itu yang perkara-perkara yang berlaku yang sepatutnya you tahu secara live ni. Okay. Hope you understand. Digital crime scene investigation process. Okay, sekarang kita tengok on detail. Tadi kita dah kata crime scene investigation ni kita ada 3 phases. So kita tengok satu persatu in detail sikit. Okay, system preservation phase tries to preserve the state of the digital crime scene. The actions in this phase are very depending on the legal, business or operational requirements of the investigation. Yang ni saya dah cerita tadi. You kena ambil kira tata cara ataupun prosedur yang diguna pakai dalam sesuatu negara tu. For example,
Legal requirements may cause you to unplug the system and make a full copy of all data. Okey, yang bagi negara kita boleh tanya polis lah, sebab saya pun tak tahu, sebab saya tak praktis benda tu. Tapi kalau betul-betul berminat nanti masa you nak buat LI besok, you cuba buat di balai polis ceras tu, polis ceras tu lah, lupa. Di Ceras, polis Ceras, saya tak ingat nama lab tu. Tapi dia berkaitan dengan forensik lah. Semua forensik polis semua dibuat di situ, di Ceras tu. Okay, next. The purpose of this phase is to reduce the amount of evidence that may be overwritten. Okay. Macam tadi kan saya dah ceritakan masa kita buat nak copy evidence tu dalam kita punya drive, kita perlukan write protected punya tools. So kalau kita tak buat macam tu, kita bimbang sebelum kita copy ambil daripada original hard disk tu, kita bimbang ada benda-benda lain yang try to write kepada yang kita punya evidence tu. Dia jadi overwritten apa dalam bahasa Melayu overwritten ni. Dia tindih balik lah kan. Dia tindih dengan data yang lain, yang tak sepatutnya. Kita nak elak benda tu. This process continues after data has been acquired from the system because we need to preserve the data for further analysis. For example, hard disk data acquisition, we will look at how to make a full copy of a hard disk before analyzing the data and search for evidence. Okay, I think very clear. Okay, preservation techniques ni tadi pun dah cerita, satu kita ada date analysis, satu lagi kita ada live analysis. Kalau untuk date analysis ni, biasanya kita terminate all processes by turning the system off and make duplicate copies of all data. So kita sampai dekat crime scene, kita tengok server masih on, apa kita perlu buat, selepas mungkin kita buat live analysis dulu, kemudian kita shut down benda tu elok-elok, kemudian baru tu kita ambil, kita buat copy, kita copy all the data tu. For a live analysis, suspect processes can be killed or suspended. Okay, kalau kita biasa guna komputer kan, even Windows pun, certain application tu kita boleh kill kan, kita boleh terminate dia melalui menggunakan sama ada command line ataupun kalau dalam Windows kan kita main klik aja kan. Tapi kalau dalam Linux, dia ada command line dia. Kita boleh view all the processes yang setengah running, and then kita boleh kill that process. Bila kita kill, maknanya seolah-olah kita terminatekan dia punya program lah. Dia tak jalan lagi lepas itu. Itu maksudnya kita terminate. Kita kill. When important data are saved during a dead or live analysis, a cryptographic hash should be calculated to later show that the data have not changed. Okay, apa kena-mengena dengan kripto ni? Sebenarnya gini, you biasa dengar kan yang kita guna MD5, SHA-1 apa semua kan. Ya ini semua bukan kita kira secara manual, all done by software. Basically, biasanya image file yang kita copy tu, dia punya data dia terlalu besar, mungkin 1 terabyte ataupun gigabyte lah kan. Jadi kita nak make sure apa yang kita copy itu betul-betul sama dengan apa yang kita dapat kan, dengan yang original. Apa yang kita copy sama dengan the original one. Okay. How to prove that the original one betul-betul sama dengan kita punya copy? Inilah salah satu caranya kita menggunakan kaedah kriptografik ni. Okay. So sebab dia ada cara lah kriptografik tu, sebab dia dapat detect perbezaan angka tu dengan ketara kan. Kalau kita tak kriptografik kan dia, ya, mungkin berbeza, mungkin dah 1-2 tu tak jelas. Okay. Tapi dengan sebab kita menggunakan kaedah ni, dia punya perbezaan file tu, perbezaan size file contohnya kan, dia akan dapat tunjukkan dengan jelas. So kita dapat tahu kalau benda tu sama, okay, that is a proof that
yang kita punya file, image file tu betul-betul sama. Okay. Next. Okay. Tadi kita dah buat tengok preservation, sekarang kita tengok evidence searching pula. Yang dalam evidence searching ni, looking for data that support or refute hypotheses about the incidents. Okay, yang ini dekat evidence searching ni biasa kita akan menggunakan tools. Kalau FTK lah, FTK paling popular untuk dekat polis pun guna FTK. This process typically starts with a survey of common locations based on the type of incidents if one is known. For example, investigating web browsing habits will look at the web browser cache, history file, and bookmarks. Investigating a Linux intrusion, look for signs for a rootkit or new user accounts. As the investigation proceeds and develop hypotheses, search for evidence that will refute or support those hypotheses. It is important to look for evidence that refutes your hypothesis instead of only looking for evidence that support your hypothesis. Yang ni saya dah cerita tadi, yang saya buat analogi yang panjang pasir kan, yang pasir at the end you nak dapat pasir yang kasar-kasar saja. Okay. Search technique, most searching for evidence is done in a file system and inside file. Okay, untuk subjek ni kita fokus kepada inside file. Okay, a common search technique is to search for file based on their names or patterns in their names. Another common search technique is to search for files based on a keywords in their content. Okay, ambil contoh macam ni. Katakan you nak cari evidence berkaitan dengan gambar. Okay. You nak cari ada tak gambar-gambar yang boleh mengaitkan memang crime tu dilakukan oleh orang ni. So you pun cari. So kalau gambar, biasanya orang simpan dia dalam bentuk image. Image ni dia punya format dia sama ada JPEG. Selain JPEG apa lagi? Boleh respon dekat chat apa lagi selain JPEG, saya pun lupa dah. BMP tak apa, you tak boleh cakap sebab nanti line tak clear. You type aja dekat chat. Apa lagi BMP lagi apa lagi? PNG dan sebagainya kan. Itu contoh-contoh yang you memang dah you kena dah memang tahu yang itu memang guna untuk file. So you search for those images file aja lah kan. Jadi you tak perlulah tengok yang bentuk TXT ke, yang bentuk PPT-X ke, file, any file yang tak mungkin mengandungi evidence dalam tu. Alright. Salah satu cara lagi kita base pada keyword. Keyword in their content ni. Another common search technique is to search for file based on a keywords in their content. Katakan kita nak cari evidence tu dalam bentuk text file. Macam contoh kalau text file contohnya Word, apa lagi? TXT, lagi apa text file? Web file apa dalam bentuk apa? Dia punya extension dia? HTML, okay, HTML dan sebagainya kan. You boleh gunakan keyword search, keyword search. Macam contoh katakan you nak cari perkataan kena lucah ke yang digunakan dalam teks tu, mungkin sebagai contohnya nak jadikan evidence, kan. You pun boleh guna benda tu. So you tak perlulah nak search dalam image file lagi kan. You dah cuba fokus. We can also search for files based on their temporal data such as the last access or return time. Okay. Sebagai contohnya katakan evidence tu you tahu berlaku kejadian tu katakan pada 1 Mac jam antara pukul 10 hingga pukul 11 kan. So bila you tengok dekat server tu, you tak perlulah tengok yang untuk tempoh yang selain daripada itu jadi you fokus terus. Okay, any created file pada 1 Mac. Okay, lepas itu tengok pula pukul berapa benda tu created. Okay, itu contoh-contoh je lah teknik-teknik yang kita boleh apply. Okay, bila dah dapat evidence,
Kita dah kumpul semua evidence, sekarang ni kita buat event reconstruction phase. Okay, yang ini trying to answer questions about digital evidence in the system. During the evidence searching phase, we might have found several files that violate corporate policy or law, but that does not answer questions about evidence. For example, one of the files may have been the effect of an event that downloaded, but we should also try to determine which application downloaded it. Is there evidence that a web browser downloaded them, or could it be from malware? Okay, dalam event reconstruction ni sebenarnya pun kita rely on software tools. Sama macam yang evidence punya apa tadi yang sebelum ni. Searching, okay. Yang searching pun biasa kita guna tools. Macam tadi kan, bila kita tahu pattern files dan sebagainya kan, kita kena buka. Kita kena buka sama ada tak evidence dalam tu. That's why we need software tools. Selain daripada kita tahu pattern file dan sebagainya ni, okay. So untuk event reconstruction phase ni betul-betul kita rely dengan software tools sebab kita nak tahu konten sebenar dalam sesuatu file, and then kita nak bina based on that content, kita kita buat satu report untuk kita present dekat court. Okay. Event reconstruction requires knowledge about the application and the OS that are installed on the system so that you can create hypotheses based on their capabilities. Okay, memang biasalah kalau you jadi digital forensic investigator, memang you kena tahu banyak operating system yang kena running, yang running dekat dalam computer system. Macam contoh sekarang kan, kita ada Android lah, kita ada Windows, kita ada Linux untuk server, kita ada apa lagi selain Android, apa lagi yang sekarang yang popular, yang lain from China lah, yang macam-macam. Saya pun dah tak terikut sangat dah ke teknologi tu. I just loyal to Samsung je lah. Okay, ada bagi respon ni iOS apa semua is good lah. So you aware on the current technology. Thank you. For example, different events can occur in Windows. Okay, Windows 95 ni saya rasa zaman-zaman you all baru-baru lahir dululah sebab ini also good to you to know, walaupun sistem dia sistem lama Windows sebab apa? Sebab yang existing Windows pun sebenarnya dia punya base dia adalah sistem yang lama tu. Dia upgrade and different version of the Mozilla web browser. Okay, sekarang ni kebanyakannya kita pakai apa selain daripada Chrome. Allah, yang Microsoft saya tak pakai, saya tak ingat lah. Sebab saya loyal to Chrome. You all tahulah, you all yang biasa banyak pakai benda-benda lain. Okay. Data analysis is going to narrow down the different places where we can search for digital evidence. Ini semua macam saya kata software tools yang akan tolong bantu kita buat. Okay. Okay. When analyzing digital data, we are looking at an object that has been designed. Further, the storage system. Okay, maksud dia begini. Bila kita nak analyze data tu, kan? Maksud dia dekat sini, kita terikat dengan contohnya katakan kita nak buat analisis data yang berada dalam hard disk. Okey, contohnya. Jadi kita mau tak mau, suka tak suka, kita terpaksa terikat dengan sistem yang telah didesainkan untuk menyimpan data dalam hard disk tu. Sebagai contohnya, katakan hard disk tu masa dia format dulu, dia guna NTFS. Okey. Jadi you segan ke, tak segan ke, malu ke, tak malu ke, mau suka tak suka, you kena faham macam mana NTFS punya structure. Okey, dia punya design. Okey. Itu maksud dia.
Further, the storage system of most digital devices have been designed to be scalable and flexible, and they have a layered design. Okay, apa maksud layered design tu? Kita tengok. Okay, tak apa, kita cerita lepas ni. Okay, kita tengok dulu next slide ni. There are two independent analysis areas based on storage devices. Okay, dia ada dua independent analysis areas. Satu based on storage devices, satu lagi based on communication devices. Okay, kalau yang storage devices senanglah, kita base pada hard disk dia tu kan. Satu lagi based on communication devices, yang ini lebih kepada network. Dalam network system kita ada router, kita ada switch dan sebagainya kan. Dalam tu dia akan menyimpan IP table lah, apa macam-macam kan. Yang itu yang based on communication devices ni, yang nak kaji router apa semua tu, nak buat investigate on router, switch apa semua, yang itu terkeluar daripada kita punya syllabus. Kita punya syllabus cuma fokus kepada based on storage devices. Okay. So, kalau storage devices biasanya dia dibahagikan kepada layer-layer macam dalam diagram tu. Okay. So you tengok belakangan tu ada network analysis Yang itu yang tadi yang saya kata terkeluar daripada syllabus tadi. Okey, yang dalam syllabus kita adalah physical storage media analysis. Okey, hadis lah, hadis Okey, hadis ni bila you nak buat analisis dia, you kena faham struktur hadis tu. Okey. Dalam hadis dia ada volume. Okey, kita ada volume analysis. Lepas tu sebab dalam hadis tu dia everything dipanggil volume Okey, lepas tu peringkat mula kita analisis peringkat volume, lepas tu next layer kita pergi kepada file system analysis, baru tu kita naik lagi kepada application OS analysis. Kita akan go detail on this layer-layer ni masa next chapter nanti lepas daripada ni. Okey. Okey, apa yang kita nak analisis biasanya bila kita analisis sebab dalam computer system you all pun tahu kan yang dia simpan adalah binary 01010101. So bila kita analisis file tu, content hard disk tu, biasanya apa yang kita boleh view adalah binary of that file. Okay, not really simple lah, pada saya tedious sebenarnya kerja forensic file ni, very tedious sebab you kena tahu data structure of that hard disk kan, macam mana data tu disimpan dalam tu, dia punya field, dia punya apa semua kita kena faham, baru tu kita boleh dapat tahu. Storage devices that are used for non-volatile storage are typically organized into volumes. A volume is a collection of storage locations that a user or application can write to and read from. Tadilah yang tadi tu saya cakap tu, dia ada volume hard disk, dalam tu ada volume. Okey, dalam volume tu ada file system. Okey, bawah file system tu dalam volume juga mungkin ada database system. Okey, dan seterusnya. Okey. Inside each volume can be any type of data, but the most common contents are file systems. Okay, dalam hard disk ada volume, dalam volume ada file system. Okay, other volumes may contain a databases or be used as a temporary swap space. Yang ini kalau you guna Linux you have to specify berapa banyak ruang berapa gigabyte you perlukan untuk nak jadikan dia swap space. Swap space ni nak senang faham, dia adalah macam your physical memory extension. Jadi katakan you punya komputer ada 16 gigabyte, 16 gig punya memory kan. So you tambah lagi you punya swap space. Swap space biasanya 4 kali ganda kita punya physical memory. So 16 kalikan dengan 5 lah. Seolah-olahnya you ada memory sebanyak itulah. Kan, sebab apa-apa yang berlaku di memory, katakan dia tak cukup, lepas tu dia akan masuk dekat dalam swap space. Bila sampai masa dia akan ambil balik daripada swap space masuk dalam memory. Yang itu yang saya faham macam itulah.
to understand what is inside of a file, we need to jump to the application layer. Ini bila kita dah dapat tahu sesuatu file, kita pergi kepada jump to application layer, meaning contohnya katakan kita ada image file JPEG. JPEG file ni is okay, JPEG file susah nak cerita sebab dia kadang-kadang datang daripada kamera terus. Kita ambil katakan Excel file. Excel file is created using Excel kan. So jadi kita kena, bila kita dapat tahu system to created using Excel application, so kita dapat tahu the structure of that file. Dia punya apa, data-data dalam tu kita boleh baca. Sebab sekarang ni kita baca, yang kita baca ada 01, 01, 01 kan. That's why kita kena tahu struktur bagi bagaimana Excel file tu store the data tu dalam file tu, dia punya struktur dia macam mana kita kena tahu. Itu that's dia punya maksud dia kat sini lah. The structure of each file is based on the application or OS that created that file. Okay. Ya, ini apa? Ini process of analyzing data at the physical level to the application level. You ada hard disk, physical media analysis, and then sector of data, and then go to volume analysis, go to volume, go to file system, go to file, go to application analysis. Buat masa ni mungkin you tak nampak bayangan kot. Nanti kita dah pergi ujung-ujung chapter nanti kita boleh faham dengan jelas. Okey, maksudnya di sini you ada hard disk. Bila you buat physical analysis, apa yang you boleh nampak adalah dia punya sektor-sektor. Okey, sektor-sektor ni 0101, okey, 0101. And then daripada 0101 tu, oleh kerana you faham struktur hard disk tu, dia adalah NTFS ataupun FTP dan sebagainya, maka you boleh buat volume analysis. Okey, daripada volume analysis, you tahu struktur file tadi adalah NTFS dan sebagainya. Kemudian you boleh dapat lihat buat kepada file system analysis. From the file system analysis, you boleh dapat certain file yang mengandung evidence. Okey, that evidence file, you boleh tengok apa yang ada dalam evidence tu setelah you mengetahui that file created by what application. So, you pergi kepada application analysis. Alright? Okay, saya harap you boleh faham secara ni lah, in general lah. Okay, thank you. Okay, any questions? You can highlight in the chat. Okay, 1 jam saya guna betul-betul WebMiner punya konsep effective time. Okay, and any questions? Tak ada soalan, semua faham. Okay, so kalau tak ada soalan, you baca balik semula nota saya. Kemudian tadi ada exercise tu kan, you Google dekat website apa semua, and then you cari contoh-contoh apa tadi? Apa tadi, saya pun dah lupa soalan tu. Okay. Examples of digital evidence, you bagi contoh. Yang ini you bagi digital evidence ni based pada memang actual case code dekat Malaysia. You cari. Dan example of digital investigation case. Okay, yang ini pun mesti real case. You Google dalam masa 1 jam ni. Okay. So you jadikan sebahagian daripada you punya nota. Okay, boleh Okay, boleh sir. Okay, saya nak jawab boleh, ni chat ni. Ada chat ni, seorang ni kata sama ada kita buat dekat server ataupun tak. Basically, kita investigate dekat server lah kan? No. My answer, tak semestinya di server as long as file system. Kejap bateri saya low.
Okay, dalam masa saya bagi lecture tadi, saya banyak bagi contoh pasal server. Okay. Tapi bila kita investigate, tak semestinya kita investigate dekat server sahaja. Any file system can be dekat laptop, can be dekat cloud, can be dekat server, can be dekat you punya desktop, can be dekat dalam you punya handphone. Apa lagi? Any digital berbentuk digital file yang itu maksud dia. Okey. So soalan lagi, nama tool tadi itu FTK. Ya betul, FTK. You cari FTK, memang nama dia FTK. Apa lagi? Tak ada soalan dah. Okey. So tak ada apa lagi Tak ada apa lagi, kita leaving So yang record tadi, terima kasih. Saya kebetulan saya terlupa. Okey, so sebelum kita pisah, saya ucapkan sekian, terima kasih. Assalamualaikum dan selamat pagi. Salam.